Hello viewers, asyik ikut picnic challenge pokok. Mempunyai orang ke spot tu bulan ke apa. Kau ingin kari tu nak challenge. Sikit lambi saya, mizoran taba lambi ni. Sisi didim line, hanya sukang ni. Ada lagi, sikit lambi saya ampun sebab ni pokok lambi tu. Sikit nak ikut channel pi ni, ikut ni pi ni. Memang lelaki bisa nama kita stop sing ni pokok. Mempunyai orang ke I would like ya. Live up how we in view. Quite unique sports, Siktui farm. Then the quite Siktui farm get the lambi the chung ya. Yeah, what the rainbow farm. Counter. Oh, Siktui farm get counter. Get chung number key counter. Get like that. Siktui farm. Dia koi ba musim ni sebab tu building pasal mama susah la ni kayu oi ni ni dia kan dia resort center la oi ni la pam ni pasal ya ji hang mak rasa gari parking space mala ko counter mana changa ga hingge kari kari lai meno sign buat tel di bisa counter si ta i high pitch changa ga hingge entry fee kya kya lo no bisa ulak ya ba ko Signboard the head level. Han in the parkun, Angang in the patra. Parking fee kitty, moi. Kande, kello bizana to dear. Koshi to found Hanguraga, moisina si Luhung buggy book to wiggy maramna koi. Sik to farm gi Mache Matakta ama farm amalay hibego. Sai koshi to farm chunga buggy right side kiss handboard ama farm amalay hito. City tiny farm cabin picnic fishing sigi mapham se mi thoidok na changda ba su male khoi si de oina chakra mapham yawra ko lagya sigi lambi de pura off road ne ba ko lambi ja gari se tap na tap na thaurin hida lak pa de left side ta ka building su lai si de straight chak chal laga lege do male khoi si chal li Off-road ni lambi je. Off-road kambu, pama kambu sini dia mahu tupu dan base tak lah. Nah, sini dia lambi ke, pasal muka farm yang orang tuin. Yang orang tuin malah sini dia. Kau ikut makra, sikti farm ke macam dia dah. Sikti tiny farm, cabin fishing, picnic. Sikti farm ke lam-lam ni dia malah, macam sini. So makanan sih tu faham ni berkuah koi. Saya kisah ini buat dah teli pada picnic spot macam tu muka kita lakra. Si cuai pet si tu pasai ni. Tapi lam dah uli pasang saya luhung bagi mui siam sari bene berkuah. Si nak counter lagi na. Si kepering mayam saya han pada Gelang Resort Center lagi na. Ada gigi sih tu faham. Matak si na. City tiny cabin fishing picnic. Si mampam sih ni berkuah. Si mampam sih tuh itu ni mina canggah dah bersama lah. Nak buat begi. Aisy sih dia. Hendak yang lain deh. Ian. Jadi mampam pelapuk lagi berkuah. Si piknik sport mampam sih. Sini. Si di tiny farm cabin fishing. Si dah cabin cuma sama-sama. Si yang makan tamem berkuah. Detail aye description dah upload ke. Si dah piknik lak pergi, cabin nama buk tau pada lupa, jadre lawi berko. Si dah kolik pula, suna pangbi gani sing, cepu uyan kari pula si dah leher. Ada gigi kon pingling dersu, ping nama pergi kudung sah balai berko. Suna tadi lupa, cama nanti rancani biram ka. Kasai koi na. Jauh bagi luka mayam, ngasai amut pem, mahu ini sim dok pi kedua ini apa? Sini, masih pingin sport form saya, hypet saya, ay ucerak ya, mata mata ulak ya berkuah. Thank you.
Come Tom. Link Tarake, YouTube link Tarake. On top of Koi Bigi Mapom Sulakia, she sent Gari parking space later. She the keeping Mazamas Amamla even Emboko. She in the storeroom, keeping quitting Maki Mazamas I storeroom later. Uzian pull up later. Kari parking special lagi guys, from the sana kat sini, from the entry, dahorin ulak ya. From the pulak, kena lagi sita, thamam sul lagi ya bapak. Si, langing bu kang bumi sing, ada description hap ke bapak. Si ini mampam ki sports ya, ada ki detail sih, from the plate, sita kolik way bagi. Si mana ulak ya, kita nungsa sahagi udah bapak. The tang, kulpu, mug, kujai, pulau lele sih dah. Sepu sih pulau lele benda tu. Itu way beri hari bapa. Somda Siktui farm lah, somda lagi apa. Somda tiny city tiny, di farm hari bapa. Saya pun lagi. Somda Siktui farm lagi lah. Somda kong ni tu sama kecut payah. Nak kaya nak hantar yang jenis rice mill selagi nama aja. Rice, jek sana bukain orang ni nama aja dia. Tiada cokol dia aja dia. Jek sana bukain jinnya bukan si tu press tau ke tu ini apa sih? Sila. Selera, anda. Anda kisah kami memang sana. Masih tuh farm pak. Si dia masih ngak farm ke tau pemalah. Ini bisa. Single resource. Saya ulang dia si dia cuma tayar kali lagi tu. Destitute shelter home. Dia support thayai kau si dia. Pemayab ni si dia si dia. Cak pemayai dia lah aga. Wai biayai bapa. Mata aku memang ke kaki. Ah, pamer ya berpuluh. Yang terjauh ni. Pasti yang terjauh ni pukul. Ini semua. Piknik kita makan yang pasal ni. So lagi, cuma kadang ngah lupa mal. Sunda, kiro kanggo masak pasal apa? Masak sul lagi boleh. Saya ikut sini dalam yang orang tu ini. Asbira kaya tu di tali. Saya yang pasal ni sih. Kaya itu. Nanti dan pasar ya. Ambang tu nuai tu tinggi sini. Macam ni kita mesti tik. Lagi apa kau? Saya ini kau tu kamu ni ni ada. Macam si pasar ni. Aich tu kita wih. Aku punya apa kau? Pasar. Okay, what's up there? Love you, picnic love you. My phone is here. Description to have you, what's up there? Juju Island, I paid man money, Thailand.
se gari parking space phajina lai picnic ki mafam se no ai ko am loksi kulam dai da khajak rabe yen matai me no phaja ba se ulake ko ko sig yen sing madam phaja ne pick tap taula da na yen si de pen lori bi yen jinga yam tup tope bo ko Chinna koi proprietor ne bako Siktui farm takita laibe XMDC XMDC ha ja means anta ni XMDC Lamka south east east Lamka west Siktui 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 Limit bagi 700 adagi le adi gas lama already 1100 lama itu. Nampak jauh lebih pun. Masih ini ni matang saya terus lagi. Matang di blog tu anak orang buat blog. Thank you everyone for watching.